Pembentangan ini adalah berkaitan dengan kajian indeks kualiti air akibat pembuangan sisa tahi lembu di sungai Kampung Sekawang, Sunggala, Fort Dixon. Saya Azul Irma Binti Zainal daripada Kolej Komuniti Rembau bersama rakan saya Salmiah Binti Husin dan Nazlina Zainal Abidin daripada Politeknik Fort Dixon. Dalam pembentangan ini kita akan melihat beberapa perkara iaitu yang pertama berkaitan dengan pengenalan, pernyataan masalah, objektif kajian, kajian literatur, metodologi dan data analisis dan serangan dan kesimpulan. Sebagaimana yang diketahui umum bahawa sungai yang berada di Malaysia adalah mengalir terus ke mengalir ke laut dan salah satu sungai yang mengalir ke laut tersebut adalah sungai Kampung Sengkawang yang berada di Sungai Lah Port Desen. Sungai ini terus menyalurkan air ke pantai. Fenomena pencemaran air wujud di banyak sungai di semenanjung Malaysia. Pencemaran itu berpunca daripada pembuangan bahan-bahan buangan termasuk kumbahan bersama dengan sisi industri dan sisi haiwan yang berasal daripada kizir, lembu serta ternakan-ternakan lain. Di sebatang sungai di kampung Sekawang berkoordinat seperti yang dinyatakan terdapat sebuah kandang lembu yang menempatkan sehingga 100 ekor lembu dalam satu-satu masa. Lembu-lembu ini dibela di dalam kandang secara feedlot. Sisa buangan tahi lembu dialirkan terus ke dalam sungai tersebut yang menyebabkan berlaku pencemaran di dalam gambar ini dengan jelas kita dapat melihat bagaimana ah, ada terdapat kandang lembu di dalam bulatan merah di bahagian kanan iaitu lokasi kandang lembu dan di bahagian kiri di mana ada terdapat satu aliran kecil yang mengalirkan sisa-sisa buangan secara terus ke dalam sungai sekawang tersebut Sisa ternakan berdiri sebagai bahan cepat utama di Sungai Malaysia termasuk kampung Sungai Sekawan ini merupakan gabungan ternakan lembu di rantau yang meningkatkan kepekatan nitrogen amonia sambil menjana tahap permintaan oksigen bio biokimia iaitu BOD yang tinggi yang merosotkan kualiti air dan menjejaskan spesifik akuatik menurut Fuzaki. Uh, Indeks water quality juga um, nampaknya penting untuk pemantauan kesihatan sungai menurut kamera dan Naobi kerana mereka menunjukkan kepentingan untuk usaha pemeliharaan. Seterusnya, kita pergi kepada penyataan masalah mengapa gajah ini dilaksanakan. Yang pertama adalah kerana berlaku terdapat aliran air sisa kumbahan yang jelas daripada kandang lembu kepada sungai. Yang kedua, kandungan air sungai yang nampak sangat keruh dan kotor. Dan yang ketiga, berlakunya pencemaran bau yang akan naik ketika waktu hujan. terdapat tiga objektif utama kajian ini dilaksanakan. Yang pertama adalah untuk mengetahui indeks kualiti air atau IKA di kawasan aliran sungai sebelum, selepas dan di kawasan buangan sisa tahi tembu ke dalam surau berkenaan. Yang kedua, kajian ini juga dapat mengenal pasti sama ada sektor penternakan lembu berkat. berdekatan itu adalah punca yang menyebabkan bau busuk dan air menjadi keruh. Dan yang ketiga, dengan hasil dapatan kajian ini dapat dicadangkan langkah kawalan dan pemeliharaan air sungai berkenaan berdasarkan seperti yang disarankan oleh Jabatan Veterina bagi ternakan haiwan ruminan secara feedlot dalam garis panduan pengurusan sisa buangan ternakan ruminan Jabatan Perkhidmatan Veterina Malaysia 2019. Berikut adalah merupakan gambar di mana kedudukan X iaitu kandang lembu yang, yang membeli sehingga lembu dalam satu-satu masa yang menggunakan keadaan fitlor dan di bahagian XY adalah aliran, uh, su, aliran uh, sisa air kumbahan daripada kandang tersebut yang dialirkan menuju ke, menuju ke sungai berhampiran iaitu sungai kampung Sekawang berikut akulah adalah merupakan gambar di mana terdapat aliran yang daripada uh, kandang tersebut dialirkan terus ke dalam sungai yang membawa sisa kumbahan daripada uh, lembu tersebut. Berikut pula adalah merupakan gambar di mana bahagian uh, ruangan sisa tahi lembu tersebut dan mana keadaan aliran sungai yang agak keruh dan mengeluarkan bau yang tidak menyenangkan. Seterusnya, kita ke bahagian, bahagian kajian literatur sektor perindustrian dan sektor pertanian yang semakin meningkat terutamanya operasi pertanakan lembu telah menyebabkan kualiti air di sungai semakin merosot. Menurut Abdullah 1995, sisa industri bersama-sama sisa pertanian berdiri sebagai salah satu punca utama pencemaran air. Pertanakan lembu merupakan sumber utama pencemaran bagi banyak sungai di Malaysia. Sisa lembu yang tidak diurus dengan baik boleh mengakibatkan pencemaran nutrien seperti nitrogen dan fosforus. Alfons et al. 2014 pula menerangkan bahawa sisa ternakan ini boleh menyebabkan eutrofikasi satu fenomena di mana pertumbuhan alga berlaku secara berlebihan akibat daripada peningkatan nutrien. Pertumbuhan alga yang berlebihan akibat fenomena ini mengakibatkan penurunan kepekatan oksigen air dan merosotkan kualiti air dan kesihatan habitat akuatik menurut Abdullah 1995. Seterusnya kita pergi ke bahagian metodologi kajian. Untuk kajian ini, lima sampel air diambil di lima buah stesen iaitu stesen yang dinamakan S1, S2, S3, S4 dan S5 di sepanjang Sungai Sekawang menuju ke laut di Teluk Kemang. Stesen 1 dan 2 berhampiran dengan kawasan penduduk. Stesen 3 terletak di Sungai Kampung Sekawang yang berhampiran dengan kanal lembu tersebut iaitu di kawasan kajian dan di mana stesen 4 dan 5 terletak di bahagian hilir Sungai Sekawang. Sampel-sampel air ini dihantar ke makmal kualiti alam untuk diuji parameternya. Antara parameter yang diuji dalam uji kaji ini adalah pH, nilai oksigen terlarut, kandungan pepejal terampai, permintaan oksigen payu kimia, permintaan oksigen kimia, amonia nitrogen dan juga suhu. Dan bagi uji kaji ini, suhu diambil secara in situ iaitu bagi mengekalkan suhu sampel air di kawasan berkenaan yang tidak akan dipengaruhi oleh masa. Berikut adalah merupakan data analisis. Jadual 1 adalah merupakan formula yang digunakan untuk menilai indeks kualiti air yang telah dikeluarkan oleh Jabatan Alam Sekitar 2020. Jadual 2 pula menunjukkan pengelasan kualiti air berdasarkan indeks kualiti air juga yang dikeluarkan oleh Jabatan Alam Sekitar 2020 yang mana melihatkan nilai pH iaitu parameter-parameter yang telah diuji iaitu mengikut kelasnya iaitu kelas 1, 2A, 2B, 3, 4 dan 5 berdasarkan parameter pH, DO, BOD, COD, TSS dan juga Ammonia. Lookup pula adalah merupakan graf bacaan suhu yang mana uh, stesen 1, 2, 3, 4 dan juga 5 kita dapati bahawa di stesen 3 iaitu stesen yang benar-benar berhampiran dengan uh, aliran sisa buangan dari lembut tersebut mencatatkan bacaan suhu yang paling tinggi pada hari sampel diambil iaitu sebanyak 31 darjah Celsius. Berikut pula adalah nilai bacaan aplikasi yang diambil iaitu S1, S2, S3, S4 dan S5. Kita dapati bahawa di stesen S1 dan S2 di mana kawasan yang berpenduduk yang muda penduduk nilai pH nya adalah 7.02 dan 7.03 di stesen 2 manakala nilai pH mula menurun di stesen 3 iaitu 6.57 dan di bahagian hilir sungai juga nilai yang semakin menurun di stesen 4 dan 5 iaitu mencatatkan dan juga 3.98 di stesen yang kelima iaitu lebih kepada nilai bacaan yang berasid. Berikut pula adalah merupakan nilai-nilai parameter di setiap stesen persampelan. Nilai DO, pH, DOD, COD, TSS dan juga amonia telah diambil dan nilai bacaannya terdapat adalah seperti di dalam rajah berikut. Kita fokus kepada stesen ketiga yang mana mencatatkan nilai DO makin rendah kita 4.36 dan bacaan yang lain adalah meningkat iaitu nilai BOD mencatatkan nilai BOD paling tinggi, COD juga paling tinggi dengan 118, nilai TSS paling tinggi iaitu 194 mg per liter. dan juga amonia paling tinggi iaitu 50.1 mg per liter. Ini jelas menunjukkan bahawa uh, sisa tahi lembu itu yang mengandungi amonia telah dialirkan ke dalam sungai dan mencatatkan nilai yang sangat tinggi di sini iaitu 50.1 Baiklah, berikut adalah merupakan keputusan indeks kualiti air di setiap stesen iaitu stesen 1 mencatatkan peratusan 48.94% yang melekatkan bahawa di stesen satu berada di kelas ketiga yang berstatus bersih begitu juga dengan stesen kedua Walau bagaimanapun bermula daripada stesen ketiga keempat dan kelima meletakkan uh, kelas keempat yang menyatakan bahawa uh, kita mendapati bahawa azid uh, bermula daripada stesen ketiga sehingga ke stesen kelima air sungai sudah mula tercemar berada di kelas yang keempat Seterusnya kita pergi kepada sejarahnya dan kesimpulan nilai indeks kualiti air di stesen kajian sebelum kandang lembu iaitu uh, iaitu di stesen 1 dan 2 berada di kelas ketiga dalam kategori sesuai untuk bekalan air tetapi memerlukan rawatan intensif yang sesuai untuk minuman ternakan sahaja manakala stesen-stesen yang bermula daripada stesen ketiga, keempat dan kelima adalah berada di dalam status tercemar dengan uh, nilai indeks kualiti air yang berada di kelas keempat iaitu hanya sesuai untuk pengaliran sahaja. Jelas daripada kajian ini kita dapati bahawa hasil buangan kumbah sisa tahi lembu dari tanah berkatan telah menyebabkan nilai peratusan indeks kualiti air di sungai kampung Sekawang ini tercemar. Tindakan boleh dilakukan untuk mengurangkan pencemaran air sungai ini dengan mengikut taris panduan yang telah dikeluarkan oleh Jabatan Veterina untuk untuk pelepasan sisa buangan tahi lembu yang berada di kandang secara fitlot. Salah satu cara adalah untuk uh, untuk mengurangkan potensi pencemaran air buangan adalah dengan menggunakan tumbuhan seperti keladi bunting. Keladi bunting atau nama saintifiknya iaitu Echinacea crispis uh, boleh didapati yang mana ia mengurangkan nilai BOD. Sekian daripada saya Azul Irma binti Zainal dari Polis Kementeri Rembau bersama rakan saya Sanya Husin dan Dazlina Zainal Abidin dari Politeknik Pakistan. Sekian. Assalamualaikum.